Right. So okay, Bismillahirrahmanirrahim. So this week is actually for your last chapter. This is chapter 9, parallel programming in Python. So before this, you have been exposed to what is the concept, the theory of parallel programming. So concept dia, the modern computer nowadays dia ada multi core CPU. Eh? So dia bukan ada frequency clock yang tinggi, tetapi dia ada somehow dia punya processor tu dia boleh cram in banyak core tau. So that's mean the processor actually is like contoh kita ada 8 core punya processor. So somehow dia macam ada 8 processor dalam satu CPU tu. Okay. So that's why in order for us to increase the performance of our program, okay, to increase the performance of our code that we do, kita kena take advantages on this multi-core punya architecture. Okay, so that's why kita kena buat parallel programming. Kalau tak, even kita ada modern CPU pun, kita ada 8 core, 16 core kalau kita tengok eh, macam Ryzen 9 sampai ada 12 core, 16 core. Kalau kita tak gunakan, kita tak boleh, you know, kita tak boleh nak take advantages of and in all of these modern processor punya. So itu, so benda ni kita dah discuss minggu lepas, saya share kamu online lecture saya. So for this week, macam mana kita nak do the actual implementation? Macam mana kita nak do the concurrent? Macam kita nak buat the parallel programming tu? Gunakan Python. Okay? Dekat C boleh, tapi untuk syllabus, kamu punya syllabus ni, kamu akan menggunakan Python untuk buat parallel programming. Right? Okay, the outline is we recap sikit apa beza antara thread dan process. So this is actually you have been taught in your operating system class. So tapi kita tengok dan apa beza the parallel dan concurrent dan apa tu Python parallel programming ecosystem. So macam mana actually apa library dalam Python kita gunakan untuk buat parallel programming. Okay, so by the end of the lesson, you should be able to understand the basic concept of CPU hyperthreading and able to write parallel programming in Python. Okay, right? So thread versus process. So again, contoh, contoh lah, maksudnya dalam in year 2002, if I'm not mistaken, Intel time tu dia introduce new technology, what they call it as hyperthreading. Right? So dalam Ryzen pun sebenarnya dah ada, right? Bukan dah ada lah, maksudnya dalam AMD pun memang time tu. Bila Intel introduce hyperthreading, so AMD pun they come up with the same features which is hyperthreading. So what is hyperthreading? So was first attempt to bring parallel computation to consumer PC, right? So they introduced in 2002. So a single physical CPU core with hyperthreading, it appears, right? Appears. Dia bukan ada multiple core pun, dia still single core, tapi dia appears. Pasal konsep dia, dengan hyperthreading, satu processor somehow dia boleh execute two thread at the same time. Dia maksudnya dia boleh execute sekali. Tapi physically dia bukan ada multiple core, right? So itu way back itu dengan hyperthreading. Tapi kalau kita ada concept of multi-core, memang truly that processor can do two things at the time. Dia bukan appears, dia memang boleh ada two physical CPU dalam satu processor, right? So while operating system sees the CPU for each core, so the actual CPU hardware only have a single set of execution resources for each core. So ini back then lah. So hyperthreading allows the two logical CPU cores to share the physical execution of resources, right? So contoh, saya tunjuk saya ni PC eh. Nampak ke atas meja saya share ni? Nampak. Okay, nampak eh? So kalau okay, kalau kita tengok dekat okay, if you see at my CPU, okay, kalau tengok dekat sini eh, operating system tahu, so my CPU has four logical core, four physical core, tetapi dalam saya menggunakan Ryzen 5, dia ada juga features of hyperthreading. So, macam saya cakap, satu physical core dengan teknologi hyperthreading, dia akan nampak somehow dia ada two logical core. So, that's why
Empat darab dua, bayangkan saya ada empat physical core, so darab dua. So that's why dia nampak kat sini ada lapan logical core. Actually saya ada empat. So lapan tu somehow programmatically, so kita boleh assign, macam kita nampak kita boleh pull, kita boleh send seperti ada lapan processor, right? Tapi sebenarnya dia ada empat physical core lah. Tapi anyhow, bila kita compare antara physical dengan logical core, kalau kita do some high end ataupun high computational punya processing, of course the physical core can execute more. Pasal macam ni tau, logical core ni hyperthreading ni is actually a trick. So kalau kita anggap dia punya analogi, kalau kita ambil contoh, kita anggap core tu adalah orang. So contoh ada empat pekerja, so tanpa teknologi hyperthreading, so contoh kita ada conveyor belt, nak hantar barang untuk orang tu, mungkin pekerja kilang tu proses kan. So mungkin sebelum ni dia ada satu conveyor belt. So dia akan ada satu je, orang akan hantar dia instruction tu satu, okay, benda nak proses tu satu. So ada conveyor. So ada empat orang, so ada empat conveyor belt lah kan. So mungkin orang tu buat kerja cepat, mungkin dia buat kerja cepat pasal frekuensi dia tinggi kan, dia buat kerja cepat. So dia tunggu je lah, conveyor belt satu datang, satu datang, right? So dengan teknologi hyperthreading, bayangkan seorang dia ada dua conveyor belt. So ada dua sekali instruction datang kat dia. Maksudnya dua benda yang dia kena proses sekali. So sebelum ni dia buat kerja laju kan, mungkin dia tak busy sangat. So sekarang ada dua, dia busy. Pasal dia ada dua. Ada dua. So dia buat kerja lebih. Pasal konsep dia dalam komputer, kita nak increase performance, kita mesti make sure komputer CPU tu jangan idle tau. Dia kena siasa buat kerja, right? So ada dua, so dia buat kerja lah. So maksudnya dia tak adalah idle. So maksudnya mungkin dia buat kerja cepat. Bila kita ada dua conveyor belt tu, lagi banyaklah dia buat kerja, right? Make sense? Boleh faham ke apa saya nak cuba sampaikan ni? Faham kan? Right, kalau tak faham mungkin apa lagi bosan cakap pasal conveyor belt ke apa kan? Konsep macam tu lah, right? So pekerja kilang sekarang ni dia ada dua conveyor belt dia kena handle. Sebelum ni satu je. Itulah konsep apa trading. Still, orang yang nak buat kerja ni still seorang. So dia still nampak empat logical, dia still nampak empat physical, tapi dengan workload dia tambah tu, kita seorang tu boleh buat kerja macam lapan, seorang boleh buat kerja macam dua orang. Faham tak? Itulah konsep dia, right? Okay. So hyperthreading allow the two logical CPU cores to share physical execution of resources. Hyperthreading can help speed your system up, and but it's no way as good as having the actual additional core, right? So again, macam orang tadi, kalau still satu orang buat kerja kan, ada dua. Okay, kalau kita overloadkan dia terlalu banyak, so of course, right? Kalau macam tu, kita kena ada the actual orang yang nak buat kerja tu, right? So that's why dia tak bolehlah nak gantikan dengan the actual physical core. Okay. So that's why sekarang ni in modern CPU punya architecture, right? So Pentium 4 tu sekarang ni bayangkan dah tahun 2002. Time tu saya saya ingat saya time 2002 tu saya masih sekolah menengah. Zaman-zaman saya pergi sampai kafe semua. Okay, right? Kamu tahun 2002 tu dah masuk sekolah ke belum? Sekolah darjah satu kan? Apa? Kamu semua tahun berapa lahir? Tahun 99. 99. Oh, maksudnya 99? Oh, tak, not even masuk preschool lagi. So, time tu adalah. Okay, so now modern CPU kita ada Intel i5, untuk kita ada Ryzen, Ryzen 5, Intel i7. So kalau kita punya definition, itulah modern bagi kita kan. So sekarang ni dulu mungkin dia ada single core, so dia nak lajukan dia ada teknologi hyperthreading tu. Tapi sekarang ni CPU dia dah lebih, macam saya dah share dalam video lecture saya sebelum ni, modern CPU dia ada memang actual physical core. Banyak, dia boleh pack in 16 physical core, 32 physical core. Pasal somehow kita ada new teknik, new apa orang panggil MOSFET ni teknologi. Somehow kita boleh kecilkan transistor tu sampai kita boleh cram in lagi banyak circuit dalam kita punya CPU tu, right? To increase performance, manufacturer add additional core, alright, or central processing unit. So a dual core CPU has two central processing,
Right? So kalau contoh kita dengan dua core CPU, ada dua physical core, kalau kita enable hyper threading, so maksudnya dia ada empat logical core, right? So a CPU with two core, for example, could run two different processors at the same time. Okay? So this speed up your system because your computer can do multiple things at once, right? So a dual core CPU literally have two central processing units, and a quad core CPU ada empat lah, kan? Quad empat, so octa dia ada lapan, right? Octa core. So kalau kita, okay, saya nak tanya, kok siapa-siapa kat sini boleh jawab? Okay, anyone? Okay, kalau kita ada octa core, so kalau kita enable hyper threading, berapa banyak logical processor dia ada? Siapa-siapa? Lapan. Okay, octa tu 8. Octa tu 8. Okay, tu physical core. Kalau kita enable hyper threading, dia ada? Darab 2. 8 darab 2 apa? 16. 16. Ha. So, dia ada 16 logical core. Ha. So, ada 8 physical enable hyper threading darab 2. So, maksudnya satu proses, satu physical core tu boleh buat macam kerja dua processor. So, dia akan ada 16 logical core. Right? Okay. So, apa beza dia antara core dengan hyperthread? So, in hyperthreading, the operating system trick into seeing two CPU pasal the processor cakap, okay, pasal satu physical core ni nampak macam boleh buat dua kerja CPU. So, kita anggap ada dua CPU. The trick the operating system. But, in multi-core dia tak ada trick. Memang actually, memang dekat satu processor tu, memang dia ada literally dua processor. Dia memang built in dalam satu CPU tu. Right? So a quad core CPU has four central processing units and octa core CPU has at eight central processing units. So a modern CPU now has both multiple core and hyper threading technology. Macam saya cakap, dia akan enable kan dua-dua. Macam saya tunjuk tadi laptop saya ni kan. Laptop saya ni dia stop ni. So saya ada empat logical core, physical core dengan hyper threading enable. So saya actually ada macam lapan logical core processor. So, pasal dia ada features hyperthreading. Okay. So dual core CPU hyperthreading. So hyperthreading is no substitute for additional core, but a dual CPU with hyperthreading should perform better than dual core CPU without hyperthreading. Of course, right? So that's why. Anyhow, pasal since kita nampak dia dalam bentuk logical core, logical processor, kita punya programming tu mesti support parallel. Kita mesti design our code tu supaya kita boleh apa ni, kita boleh bezakan, maksudnya kita boleh pecahkan task dalam kita punya code. Nanti saya akan tunjuk dalam Python. That's why hari ni kelas mesti face to face, sebab saya nak tunjukkan, takut kamu tak faham. Right? Okay. Right, so how threads works? A thread is a unit of execution within a processor, right? So, satu proses mungkin dia ada multiple execution punya unit. So, mungkin satu proses kita boleh ada multiple threads. Okay, a process can have anywhere from just one thread to many threads, of course. Sekarang ni, untuk increase performance, most of the modern program nowadays, memang dia akan multi-thread lah. So, kalau tak, nanti dia tak boleh nak opportunity, right, for the concurrent ataupun parallel. Okay, so memang dia akan pecahkan satu proses tu, dia akan pecahkan task tu, two different thread. Okay. So how process works? So program are typically stored. Benda ni dah ulang je balik. So program process is actually a program which has been executed. Bila kita run, kita loadkan dia dalam memory, so dia akan jadi processes. So, of course, nak jadi program tu kita mesti code dulu, right? So, in order for our process, right, bila kita execute our program, so that it can be concurrent, dia boleh parallel, right? So, kita mesti ensure that it support multi-thread, multi-process, right? So, kita tengok. So, thread is lighter weight operation, process is heavy weight operation. So has its own memory space, use memory of the process they belong to. So IPC is slow, so intercommunication can be faster. So ni bezalah antara thread dan process. So nak cerita,
Satu proses dia memang akan ada multiple thread. Okay? Tapi thread ni dia lagi lightweight pasal dalam satu proses tu kita ada sub proses. Kalau proses senang cerita kita kena ada another proses. Macam kamu buat dalam fork tu. Kalau kamu fork, kamu actually create a child process. So kamu actually create a whole new processes. So tak apa, tak ada masalah. Memang nowadays orang ada buat program dia adalah multi processes. Then in the same time for each of the processes has some sub processes which is thread. Memang ada. Right? Tapi ini beza dia lah. So macam saya cakap tadi, it's been used interchangeably. So kita boleh juga buat just thread. So satu program kita, kita punya program tu mungkin ada multi thread saja. Boleh juga kita buat program kita tu multi proses saja. Ada juga lagi, this is modern one. So kita ada multiple process dan setiap proses tu ada multiple thread. Ada juga, no problem, right? Proses dalam thread dia akan they don't share memory with others. So ni terbaliklah. So thread dia akan share memory with other thread. So pasal dia still dalam satu proses. Kalau dalam satu kalau proses dia ada another proses, itu yang pasal kita buat dalam kita punya chapter mula-mula tu kita kena buat interprocess communication. Kita kena pakai pipe kan. Pasal contoh ada parent dengan child, even parent dengan child ni dia tak share dia punya variable tu. Kan? Kita kena buat apa? Guna pipe untuk kita share variable antara child dengan parent. Betul tak? So recap balik apa kita belajar mula-mula, betul tak? Ingat lagi tak? Okay. Right? Okay. So seterusnya, parallel programming dalam Python. So, kena bezakan konsep of parallel dan concurrent. Okay. So, kalau kita buat threading, selalunya kita talk about concurrent. Kita nampak macam benda tu serentak tapi sebenarnya tak. Concurrent dia tak. Tapi the real benda yang serentak tu adalah parallel. So kita kena tahu dulu apa beza konsep between parallel and concurrent. Okay? So whether a process or thread can run at the same time, so the answer is depends. So on a system with multiple processor ataupun multiple CPU core, the thread can be executed in parallel. Pasal kalau kita buat thread, multiple execution, okay? Since dia ada multiple CPU, logical physical CPU, thread tu dia kita boleh assignkan to different processor. That's why dia boleh run at the same time. So still, the bottom line is if you want it to run at the same time, kita mesti ada multiple CPU. Maksudnya CPU kita tu mesti ada multiple core. But in single processor, it is not possible. Memang tak possible. Pasal still, yang buat kerja tu seorang je, satu processor, right? So in this case, the CPU is shared among running processors or thread using process scheduling. So ada first in, first out. Boleh ingat beli dalam operating system yang kelas kan? Ada FIFO, first in, first out. Ataupun ada round robin and everything, right? So the term of parallelism and concurrent distinguish between the two type of real and approximate simultaneous operation. Kalau parallel ni macam jalan, memang dia jalan serentak. Kalau thread somehow kita buat dia somehow nampak macam dia run tapi tak. Pasal dia laju sangat, kita nampak dia macam jalan serentak. That's why kalau kita nak buat dia parallel, our CPU must have multiple processor. Right? Kalau nak parallel, right? Mesti dia boleh jalan serentak. Okay? So inilah beza dia. Kalau concurrent, actually the CPU, kita ada still ada satu CPU, kita ada multiple thread, ada multiple task. Dia still sebenarnya dia dia run benda tu sebenarnya satu per satu kan. Dia buat satu per satu, tapi still benda tu pasal laju kan, CPU ni dia kira sangat laju. Dia dalam gigahertz per second dia punya frekuensi tu. Kita pun nampak macam benda ni is serentak. Tapi sebenarnya tak, ada trick dia sebenarnya, right? In the real, kalau kita ada CPU, contoh ada two core CPU, memang kita boleh buat parallelism. Memang ada different thread ataupun different process, dia ada two serentak. Nanti saya akan tunjuk. Okay? Ya, ada soalan setakat tu, ada nak tanya? Boleh? Okay, kita boleh boleh teruskan eh? Okay, kita teruskan. Okay, so concurrence means that an application is making a progress on more than one task at the same time, or at least seemingly at the same time, the concurrent. Right? Itu yang dia mean of concurrency. Dia boleh buat progress
or more on one task. Tapi kalau kita still ada one single CPU, dia sama, somehow dia just macam buat laju je. Dia macam seemingly, dia macam seolah-olah, tapi dia not a real parallel. So if the computer only has one CPU, the application may not make progress on more than one task at exactly the same time. But more than one task is in progress at a time inside the application, right? So to make progress on more than one task concurrently, the CPU switches between different tasks during execution. Dia buat laju lah, right? Dia nampak macam. Tapi sebenarnya dia still run satu-satu. Okay, still nampak? CPU satu, dia ada different task. Tapi seorang dia yang buat kerja tu. But in parallel execution is when computer have more than one CPU or one CPU core. So, kalau kita tengok diagram dia, kita ada two CPU. So, different CPU dia boleh run different task. Dia boleh buat serentak sekali pasal ada dua orang nak buat kerja, right? So, itulah, right? In modern CPU, that's why dia tekankan on multi-core punya CPU. Supaya modern punya application boleh, right? Macam baru-baru kan, macam game. Contoh kita ambil game Borderlands. Macam nak cerita all the modern game nowadays, memang dia akan support parallel. Okay? So, parallel concurrent execution. So, macam saya terangkan tadi, it is possible to have parallel concurrent execution where threads are distributed among multiple CPU. Yang penting dia mesti ada multiple CPU. Even kalau kita just buat dia concurrent programming, maksudnya kita buat dia just multiple thread. Since kita ada multiple CPU, sometimes operating system dia akan assignkan different thread to different CPU. Then somehow dia boleh jadi parallel. Thus, the thread executed on the same CPU are executed concurrently, where thread executed on different CPU are executed in parallel. Alright? Okay, parallel. So, that's why di masa ni memang akan ada multiple proses dan juga satu proses ni akan ada multiple thread. Okay, memang dia gabungkan sekali dua. Right, so the parallelism apa pula? So, the term parallelism means that an application splits its tasks into smaller tasks which can be processed in a parallel. For instance, on multiple CPU at exact same time. So thus, parallelism does not refer to the same execution model as parallel concurrent execution. So, dia mesti, kalau parallelism ni maksudnya dia pure process, dia mesti run dalam parallel. To achieve true parallelism, your application must have more than one thread running and each thread must run on separate CPU ataupun CPU core, right? So, ni track lah. So, ni mah. Truly. The two different CPU. Okay. So, ni lah kalau orang tengok demi combination. Ada kadang-kadang orang buat dia concurrent tapi dia tak parallel. Okay. Selalunya macam ni. This one, kita dah tulis lah. Kita ni multi-track. Dia concurrent kan. Kita buat dia multi-threading. Tetapi, kita punya computer hanya ada satu CPU. So, dia still tak parallel. So, dia buat laju. Ada juga kita buat dia parallel tapi tak concurrent. So, selalunya parallel ni kita hanya gunakan multi process. Ada child dengan parent ni tu. So, dia tak concurrent. Maksudnya dia parallel, dia only work on one task at the same time. Tapi dia memang different process. Ada juga neither concurrent atau no parallel. Ni lagi lah. Ni just macam traditionalnya. Memang dia buat line by line. Satu-satu. Memang tak ada concurrent, tak ada parallel. Dan juga ada yang concurrent dan parallel di same time. So, application can also be both concurrent and parallel. Alright. So, enough about theory. So, kita tengok macam mana kita nak implement exactly dalam kita punya Python. Okay, boleh? Boleh kita teruskan? Kena rehat dulu. Sebelum saya tunjuk code. Rehat sekejap. Okay. Kita rehat sekejap eh. Rehatlah 5 minit sekejap eh.
Okay, kita start balik boleh? Alright, okay. Start ready. Okay, so kita teruskan. So macam mana kita nak implement apa yang kita dah, itu teori lah kan? Teori about parallel programming. So macam mana kita nak actually implement this using Python, okay? So the maximum number of processes can be run. So the maximum number of processor that you can write at the time is limited to number of processor in your computer. So kita nak buat parallel, of course lah. Jadi kalau kita nak serentak kan, so of course kalau kita ada 4 CPU, so of course kita boleh run 4 kalau kita ada 4 CPU core, right? So macam mana kita nak check? Okay, so kita ada code ya. Yeah. So kalau dekat Python, kita boleh guna this library, import multiprocessing library. So kita boleh gunakan this one. Okay, contoh saya ada virtual box. Okay. So saya dah run. So saya punya dekat virtual box. Okay, by the way, nampak ke saya punya nampak tak saya punya screen ni? Kau tak nampak? Boleh nampak tak tulisan tu? Jelas tak tulisan tu? Nampak eh? Okay. So, okay, kita boleh type ni dekat macam dalam slide kita ni. So, let's say okay, kita buat dalam border parallel ni, this one. So, type slug. So, contoh kita buatlah satu. So, kita buat satu file Python. Check.py. Okay, so kita ikut je. So, kita import library, import multiprocessing as. So, kita boleh tukar nama dia. Kalau kita tak letak, kita just import multiprocessing. So kita kena, contoh macam ni kan, kita nak print number of CPU core kita ni. Contoh saya just gunakan multi processing. Okay, dot CPU underscore count. Okay. So dia akan print out lah. So ni dia akan output kan. This function dia akan return ke output tu. So print akan, print punya function dia akan print kan that particular output. Okay. To Python 3.py. So dia tunjukkan saya ada dua. So saya punya VM ni saya ada dua core CPU yang dia boleh access. So kita check betul tak? So kita guna command ls CPU. Right? So it is. So kita ada dua CPU. Okay. So berbalik kepada code kita tadi. Okay. So macam saya cakap lah. Kalau s ni kita boleh tukar lah. Contoh kita nak cakap s orang. Contoh. Okay. So dia dah tukar lah. So multi processing ni nama tu dah jadi orang. So kita kena tukar lah orang. Dia punya variable tu. So variable maksudnya kalau kita nak panggil dia nama dia lah orang. Kena macam ni lah orang dot CPU. So Python 3 4 2. Okay, setakat ni untuk check CPU count ni ada problem tak? Faham tak? Okay, setakat ni okay eh. Alright. So ini kita nak just nak tengok dalam Python dia ada library. Somehow untuk kita check berapa banyak CPU kita ada. Right. So terus dengan lecture, so synchronous execution is one of the process completed in the same order. So kita ada synchronous dan asynchronous. So synchronous, so maksudnya kalau kita start, contoh kita start task ni, so task ni juga kena habiskan dulu. Okay, so this achieved by locking the main program until the respective process are finished. Okay, dan kita juga ada asynchronous where dia tak involve locking. So maksudnya kita contoh ada tiga task kita buat. So tak kisah mana satu yang siap dulu. Right? So ini itu adalah asynchronous. Okay, simple as that. So
how we can do a multi-process. So kita ada dalam kita punya library tadi tu, kita library multi-processing tadi tu, dia ada sub-process, okay, sub-class, okay, pasal gini actually. So kita ada subclass of dot process. So tadi kita adalah kita ada dot CPU count kan. Sekarang dia ada dot process. So somehow kita boleh create process that run independently. Okay. So macam apa ni lah. Dia kita boleh create another process. Okay. Macam kita ada buat parent and child process. Tapi dia bukan parent and child. Dia memang totally different process dekat Python. And kita kena juga extending, okay, the init method. So that we can initialize the resource by implementing process.run. Right? So nanti kita tengok contoh proses. Sorry, contoh code. So for example like this. So kita ada like this one. So kita boleh create. So this one is kita boleh create multiple process. Kita gunakan proses ni. So nanti saya akan tunjuk juga macam mana kita nak applykan multiprocessing ni dekat dekat apa ni dekat soket. So bila kita create server tu, so server tu dia akan ada setiap kali ada client connect dengan server tu, dia akan create another process, another process supaya dia boleh execute independently process tu. Nanti saya akan tunjuk, okay. So ni just contoh, right. So create a process which prints the assigned ID. So to spawn the process, we need to initialize our process. Okay, so setiap proses tu dia akan ada dia punya process ID. Okay, so the code after P start we execute immediately before the task completion of process P. So to wait for the task completion, you can use process.join. Okay, so ni example lah. So tadi kan kita define dua proses ni, right. So bila dekat main tu, contoh kita p.process0, so p.start, so dia akan start dulu proses pertama, pasal 0 tu start by 1, okay. Proses pertama, dan seterusnya kita start pula proses yang ke 2.1, nampak? Okay, so sebenarnya kita akan, kalau kita tengok kat sini apa yang dia buat. So dalam ni apa dia buat adalah dia just print out dia punya process ni. So but dia ada two different processes. Okay, so contoh. Ikut ni import multi processing. Import time. So plus process. Pun saya terus tunjuk dekat soket lah. Boleh tak saya terus tunjuk dekat soket, boleh tak? Itu mungkin lagi dekat dengan kamu kan. Boleh tak saya tunjuk proses kalau kita nak buat soket tapi kita buat multi proses. Boleh tak? Is okay? Boleh ni, nanti saya kena type untuk saya kena buat balik. So baik saya terus tunjuk yang macam kita nak buat soket. Is okay? Ya, yeah, okay. So kita sama je kita pakai multi processing. Alright, so saya kena import socket dulu lah. Socket. Okay, kita tu buat socket lah. Benda tu lagi dekat dengan kamu. So ni just apa ni. So saya buat server code saya. So saya buat, so saya import sys. Lepas tu saya import time. Lepas tu import error. No, lepas tu ha. Perform multi processing import process. Okay. So dalam proses multi processing punya library kan, kita nak gunakan apa ni, multi processing punya subclass kan tadi kan. Okay. Okay. Pull ni dia another one. So nanti kita akan try buat dulu. So for this one. Okay, so seterusnya, so kita nak define dulu proses of kita akan definekan proses let me tengok saya pun. Okay,
Untuk kita nak buat soket tu, untuk kita buat multiproses, sama juga macam ni, kan kita kena define function kan. Pasal nanti kita nak panggil proses ni dalam kita punya main function ni. So kita kena panggil some function. So kita kena define. So kita define function. So saya define dia, nama dia, proses start. Ni just boleh tak nama apa, proses start. So kat sini, kita akan terimakan socket name. Esok, kita tak socket ni tak apa. So esok, kalau nak senang kan socket lah. Okay, so seterusnya, socket. Okay. Okay, itu kita akan hantar dia satu. Ni kita hantar kat klien yang connect tu lah. Okay, kita hantar dia. Hantar bytes. Okay, so kita hantar dia. Okay, untuk. Betul, seterusnya kita while. Okay, sementara connection dengan client tu still persist. Maksudnya dia tak end that connection. So, kita akan terima apa yang dia nak cakap dengan kita tu. Mestilah client dia akan hantar something kan. Okay, so dalam while tu. So, kita namakan variable data kepada client. So, somehow kita akan gunakan socket dot receive, right? Function receive. So, buffer size 2048. Mungkin boleh besar lagi. So, kemudian kita akan just print out kan apa yang kita dapat daripada client. Okay. So, kita buat juga kalau kita tak dapat data. So, maksudnya data tu kosong, mungkin dia dah dekat client tu dia dah terminate, maksudnya dia dah control Z kan. So if not data, so kita just break. Okay. Right, so seterusnya. Dan juga kita akan hantar socket. Okay, lepas kita receive, kita akan hantar dia balik something. Boleh ya, so daripada kita. Kita cakap dengan dia, hey, so dia hantar something kat kita. So, kita reply balik, mungkin kita boleh reply, mungkin kita cakap message receive. Okay. Bytes. Bytes. Kalau ada soalan, boleh tanya tau apa benda, kenapa saya letak tu. Please tanya, takut nanti kamu tak faham. Okay, boleh? Okay ke? Right, nanti apa-apa bertanya eh. Okay, jangan risau. Okay, right. So, kemudiannya while through dalam tu. Okay, jangan lupa socket.tools. Okay, saya try compile. Betul tak saya punya code ni? Right, boleh. Tak ada syntax error. Okay, so this is kita define process. So of course process kita kena panggil kan. So kita panggil tu dalam kita punya process ni. Dalam process function tu, apa benda yang kita nak execute tu kita kena panggil kan. Kita kena panggil this function, apa yang dia buat. Okay, right. So kalau kita nak buat multiprocessing, so kita kena buat ni. Ni memang wajib. If underscore underscore ni underscore underscore. So ni nak menunjukkan ini adalah dia punya main function. Okay, pasal nanti dia buat proses. Okay, bila dia buat another proses, so dia tak nak confuse kan. Dia akan execute dua kali dia punya main function ni. So ni memang kena ada benda ni. Okay, so equal equals to underscore underscore dua kali. Okay, so main underscore underscore tutup dan dah. Right, so semua dalam if else. So kita boleh namakan dia juga S untuk socket. Okay, ni kita create socket lah kan. Kita nak start listen. Ni macam mana yang kamu belajar. Sebelum ni socket. Okay, so socket. Okay, so apa yang kita nak buat. So kita akan gunakan address family IPv4. Okay. Kosong pun tak turun. IPv4, pasal kita akan sebutkan. So, so maksudnya kita tak payah. Kita buat dia default. Okay. Okay. So maksudnya kita nak pakai TCP, by default dia pakai TCP dan dia akan pakai IPv4, FINET. Okay, so seterusnya kita akan bind dengan dia.
Okay, kita kembangkan. Ini all, semasa semua IP kita, dan kita akan gunakan port 8888. Eh, kita buka port 8888. So nanti dekat client dia kena destination IP server ni, dan dia juga akan dia akan connect dengan port 8888. Okay. Boleh sangat tu. So ni seterusnya ni, ni kita recap balik apa kita belajar dalam Python. So kita first kita create socket, dan kemudian kita bind. Okay, dengan port apa. Dan seterusnya apa ni? Lepas kita bind, apa kita buat? Siapa kat sini boleh, mungkin boleh ni nak beritahu. Lepas kita create socket, lepas kita bind, lepas tu kita buat apa dekat bahagian server? Yes, bagus. Okay, English, listen. Kita kena listen. Okay, so s.listen. Okay, s.listen. So, kita free. Okay, boleh dia 5 list free. Maksudnya kita allow 3 client. Alright, so selalunya kalau kita nak check sampai ada listen kita okay ke tak, saya suka buat exception tu. So saya try. Maksudnya dia cuba dulu untuk listen tak, untuk make sure yang port tu okay tak okay kan. So kalau ada, kalau okay, everything listen okay, kita akan printkan I'm listening. Kalau tak boleh, exception. Okay, so saya printkan. Boleh. Reset. Okay. So, tengok boleh tak dulu. I can print. Boleh. Baik. Baik, kita terus. Did I do something wrong? Eh, ada maksudnya. Oh, nak kena ada space. Ah, ya, ya, ya. So, lepas if tu kena ada space, I think. Okay, silap. Right. Pasal kata nanti dianggap dia macam dalam satu tu. Okay, kan. Empat. Kau kompai lah, empat. Right, okay. So, kita boleh bind pun. Okay, so ulang balik. Tahu ke apa saya silap tadi? Dekat sini tadi. Saya silap apa tau? Pasal saya tak ada space. Pasal kenapa tau? Kalau space, dia angkat benda tu semua satu statement. Maksudnya nanti, kalau tak ada space kat sini, dia macam satu statement dia, nampak? Dia anggap macam sebiji satu ni, so kita tak jumpa. So kena ada if, apa direktif yang kita nak tu. Okay. Okay, kena ingat tu. Boleh? Boleh dapat? Okay, right. Okay. Alright, so seterusnya. Okay, so tadi listening lah. Tadi dia tulis kat sini, nampak? Dia kat sini keluar listen kan. So, tak ada problem lah. So, maksudnya kalau saya pakai next start dot NAP ni, so tak ada orang lah yang menggunakan port 88 tu. So, dia boleh listen. So, tak ada orang lain guna port 88 kan. Okay, everything's good. Okay, so seterusnya adalah kita kena buat, lepas kita listen, kita kena
connect, dia kena ulang, dia akan connect apa, bukan connect lah, maksudnya dia kena accept, maksudnya client tu dia akan gunakan connect function belah sana kan. So kita kena listen lah, maksudnya kita kena sentiasa while, so kita kena start dengan while. Okay, so while two, okay, while two, so they try. Okay, kenapa saya ingatkan lah, kita ulang balik daripada Python tu. Kenapa saya ni? Pasal dia indentation kan. Benda ni kalau saya indent ni, dia mesti masuk dalam while ni. Okay, while ni pula dia termasuk dalam if ni. Pasal ada indentation ni. Okay, so kalau untuk print ni, kenapa ada indentation ni? Supaya dia menunjukkan dia dalam except ni. Okay, indentation tu space lah, di space. Okay, Python ni tu. Okay, so saya try. So try dulu untuk dia listen lah, listen. So saya dengan software tu dia. Okay, try dia untuk accept dulu. Okay, so kita buat satu variable. So kita buat socket as client lah. Okay, as tu dah ada kan. So kita buat client socket. Client sock. So, ini client punya apa ni? Client punya ni, dan another variable is dia akan as apa ni? Kita lepas client header lah. Tu simpan address client. So address client dalam tu ini dia satu, bila kita create kita kan, kita saya ulang balik banyak kali kan, bila kita accept that particular connection from client, so each client dia akan ada different socket. Okay, walaupun kita ada main socket tu, tapi for that particular session kita akan ada satu another socket untuk that particular client. So kita akan gunakan, so socket kita tadi nama socket kita S kan. So S dot accept. Okay, so kita accept. So nanti dia akan simpan. Dia akan returnkan dua kan. Dia akan returnkan dua. So dia akan returnkan satu socket tu dekat client socket. Dan dia akan returnkan satu IP address client tu dekat sini. This one dekat client ID. Right. So seterusnya. Okay, so this one is the multi-processing part. So namakan proses T, buat satu variable je. So kita gunakan function proses ni from multiprocessing dot import proses. Ataupun kita boleh je import multiprocessing, tapi nanti kena buat multiprocessing dot proses panjang pula kan. So kita buat T dot proses. So apa yang parameter dia nak, so saya tengok sini reference ni dia nak target. So apa proses yang dia apa function yang akan buat kalau dia start this multiprocessing kan. Okay, so kita nak start apa? Kita nak start this process. Process.start. Kita define tadi. Dia refer ke atas tu. Dan seterusnya dia nak hantar parameter argument. Kat sini kan ada nampak ada argument kan. Dia nak minta satu parameter kan. Kita nak socket tu. Okay, so kita apa kita hantar? Kita hantarlah client punya socket tu. Okay. So kita hantar client punya socket. ERGS tetap. So kita hantar apa tadi kita ini, nah, client punya socket ini simpan dalam client socket. Kita hantar ke situ. Okay, so nampak tak dia multi processing, nampak tak dia pecah tu. Maksudnya bila kita start ni, instead of dia run semua dekat main function dia, okay, dia akan hantar satu, dia akan invoke proses yang different proses, different function yang dia akan actually run at different process. Okay, so kita gunakan t dot start tadi. Kalau kita buka lagi tu ini, kita gunakan t dot start. The code after p dot start will execute immediately. Okay, so kita t dot start kita terus. Okay, so kita try. So kalau tadi kita try, of course kita sama macam ni, ada except exception. So kalau contoh kita ada socket error, so kita printkan error dekat socket loop. Ya, kadang-kadang error ni mungkin boleh jadi prosesor tak cukup ke, ataupun you know, any error lah kadang TCP punya connection. Anyhow,
Kita kena something yang kita boleh catch an error. Okay? So, seterusnya, kita buat juga apa yang kita nak buat? Satu perintah. Okay. Silap apa ni, so kita ada file ni. Okay ke? Nah, this one dia okay lah. Pasal dah boleh kan? Sekejap, kita tengok. Python 3. Set. Right. I'm listening. Okay. Code kita okay. Okay. So, jom kita check lah. Eh, we check. Kita nak tengok ada tak. Pilones. Tak. Saya laju sangat ke? Ada yang tak faham ke? Tiga, masing-masing. Okey je eh. Okey, so tadi saya bind kat 88 kan? So nampak sini. Apa saya nak tunjuk ni, dekat server ni dia dah listen to port 88 lah. Nampak dia listen, dia punya state dah listen. Apa yang buat writer tu, kan? Nak tunjuk dia sebenarnya. Okay. So, dia listening. So, kita kena buat code untuk kita punya client. Okay. So, untuk client. Sekejap, saya buka punya VM je. Sepatutnya buat kat sini. Tapi, ini busy saya punya processor ni sebenarnya. Tengah saya ajar ni sebenarnya saya tengah run, you know, saya ada some research lah, so tengah run dia tengah guna processor saya tu semua. Betul, in the same time saya run lagi VM kan. Tu pasal saya hari ni guna saya punya desktop kan, laptop saya tak boleh bawa lah. Nombor 6, 27. Right. Okay. So, saya buka putih untuk bawa pergi kat satu lagi PM saya tu. This one ke? 27. Betul. Okay. So, dekat sini kita akan buat client. Okay. Kita buat lah. There. Client. Client. Okay, so buat code nano client dot py, right? Okay, so kita buat client punya code, so kita import socket. So dekat client kita, so bila kita buat multi processing, so maksudnya kita boleh ada lebih pada dua client tau. So kita ada dua. Kita boleh ada dua dua klien, dia dah jadi concurrent. So maksudnya dia bukan satu je, so dia boleh support mati, dia boleh support serentak. Okay, so ni saya buat satu klien untuk kat sini, so buat socket. Okay. Apa kita buat, apa kita nak connect dia kan, so kalau nak connect dia, so buat apa kita buat while through, so tadi dia akan hantar. Lepas tu kita akan ni. Okay, so kita buat socket je lah. So socket. Kita buat S tapi ni. S. Sama dengan socket. Dot socket. Okay. So kita pakai TCP eh. So kita pakai default je. So tak letak lah. Kita pakai UDP kat situ. So kalau UDP kita kena set kat situ. So server eh. So server IP. So apa server IP jadi eh. Config. Lima. So IP. Dan seterusnya port apa kita nak. Port apa kita nak.
Connect dengan tu tadi kita bind dengan 888 kan. So 888. Okay, so kita ada ni. So kita just kena connect lah. So kita dah create ni. Okay, jadi kita boleh connect. Okay, so okay, so maksudnya kita boleh try as dot connect. Okay, so parameter connect tu kita dia nak server punya IP. Okay, so kita server punya IP kita simpan dalam variable ni dan seterusnya adalah port. Okay, kita simpan dalam port dan kalau kita tengok port kita yang dekat server ni, server tu dia akan hantar welcome dulu kan, silap. Okay, so kita print out dulu lah. So kalau okay, so s.connect, so respond. So rasa nama respond. So s.receive. Receive kita dah ni kan. So buffer 248. So apa kita buat? Kita print out respond rate. Okay, kita run ni dulu. Okay, nanti seterusnya nanti kita kena ni kan. So kita run. Okay tak sebenarnya ikut sini dulu. Okay, so okay, the server is listening. So kita try dia run kat sini. Kita okay, try dia kat sini. Okay, connect tag one, exactly one argument. Eh, nanti dulu. Pun tidak ada guna isi satu oh sorry ya betul kena buat macam dua ni. Okay, so Python 3 Python dot Python. Oh, okay, selamat malam. This one dia nak integer. Okay, kalau IP tu dia nak IP dia nak dalam bentuk string, is it? Ya, yeah, betul. Tapi untuk port ni dia nak dalam bentuk integer. So kita bagi dia dalam bentuk string tadi. So error lah dia. Okay, so try Python 3. Lain. Right, ha, so tadi nampak? Kita receive daripada server kan, server bila dia accept dia akan bagi hey kan. So dia dapat lah, tapi kita tak buat lagi. So dia tambah lagi code kita. Setakat ni faham tak apa yang cuba saya nak cuba sampaikan ni? Okay, 2048 tu buffer size. Maksudnya bila kita ni kan, kita nak kita gunakan receive tu, kita nak kan kita dah connect dengan kita punya server kan, kita dah connect dengan kita punya server. So server tu akan hantar yang tadi tu hey. So saya letak buffer saya 2048. Pasal ini adalah 2048 bytes. So kalau he itu satu ASCII code, how many ya? Oh, is the ASCII code. ASCII code adalah 7 bit. Ah, so sikit je lah. So, satu byte adalah 18 bit kan. So lebih lah tu. So maksudnya kalau nak hantar panjang lagi boleh tak? So inilah besar punya buffer tu. Boleh tak menjawab tak Muklis? Ha, tu buffer size. Ha, dia dalam bytes. Okay. Right. So seterusnya, so tadi tak nak lah kita dapat, itu kita nak lah dia biar dia lama kan, supaya nak menunjukkan kita boleh client tu dia tak akan connect tiba-tiba. Okay. So contoh kita okay, kita buat while okay, while to lain. Okay, so kita nak send something kat dia balik eh. So kita ambil input daripada user, input kita ambil variable input. So kita gunakan input punya function. So apa kau? So, kita minta daripada terminal lah. Okay, so kita akan masukkan. Okay, so apa yang kita tulis kat terminal nanti dia akan masukkan dalam input ni. Okay,
Okay, so seterusnya kita kena soket tadi, S dot send. So kita akan send dekat server dalam bytes dan hantar di input tadi. Okay. Okay, lepas tu nanti dia akan, kita akan dapat balik. So kita kena buat juga respon ke sini, reps. Pasal kalau kita tengok kita buat kod server kita tadi tu, bila client dia dapat, server akan return balik kan. Dia cakap message receive tadi kan. So kena rep ni, so s dot receive balik. Receive, so buffer size 2048 juga lah kan. Untuk kita print out kan, where so dia akan ulang sampai dia mati. So last kali kalau kita dah control Z ke apa untuk kita buat interrupt, so kita boleh S dot close. Okay, kita try Python 3 client depan. Okay, so di sini ini dia cakap hey, so kita cakap salam. So kan dekat dekat apa ni, string object is not callable. Oh, okay, so kita kena tukar dulu. Okay. Faham, faham, faham. So kita nak tukar dia. So kita kena, pasal apa? Ni kita dapat dalam string. So nak send tu kita mesti dalam byte. So kita kena buat str input. Tukar dalam input str. So configuring str.input. Send this one. Eh? Oh, silap, silap. Kita ni benar, hantar je lah. Kita hantar je input ni. Saya silap tadi, saya yang pas string. Eh, tapi kita kena tunggu. Baik, kita yes. Oh, dia nak buat live. So, maksudnya kita pakai siap input. Dot input lagi, silap. Silap dot input, silap dengan underscore. Dah dapat dah tu, tapi tak callable. Yes, sekejap eh, check. Ni dah dapat ni nampak, dekat server dah dapat dah, tak test tu. Sekejap, sikit je ni. Tak ada dia. Input, input is it. Ada sama, ada sama. Sound betul. Input. Oh, kita dapat bug, sorry. So, I think dekat sini tu, so str dot buat SDR ni. Okay.
Setidaknya. Ini buka ini pun. Yes, ibu. Okay, boleh. Pasal apa? Kok siapa tahu kenapa? Tahu tak kenapa? Tahu tak apa area, apa problem tadi? Tadi kan pasal tak input ni dengan ni sama. So dia anggap ni adalah variable yang sama. Maksudnya kita panggil dia balik, tak boleh. So nampak, kena tukar. So this is another variable. So this is another function. So dah override tadi. Okay, so this is function lah untuk kita dapat input daripada terminal kan. Dia akan masuk ke variable ni, variable ni ke sini. Okay. So kalau kita tengok tadi, saya run balik. So contoh kita buat testing. Okay, receive, server hantar balik. Nampak dekat server tu dia akan print out testing tadi kan. Nampak? Okay, so untuk tengok dia support parallel, maksudnya dia support lebih pada dua client kan. So saya try run lagi satu VM. Cukup kan, posisi saya. Saya run satu VM. Setakat ni faham tak? Nampak tak? Ni, kita buat multiprocessing ni. Maksudnya sekarang ni, kita buat soket, so kita nak enable multiprocessing. So sekarang ni nak menunjukkan, dia supportkan concurrent tu, parallel tu, maksudnya dia boleh support lebih daripada dua client. So saya run another one, so saya akan copy code kat sini nanti. Ya. Setakat tu ada soalan tak? Faham tak apa cuba nak saya nak cuba sampaikan ni? Okey ke? Okey, everyone. Okey kan? So, dan dah faham. Okay. So, saya pergi buka satu lagi. Benda ni nanti kamu akan buat kat lab juga. Benda yang sama ni. Lebih kurang lah ala-ala. Saya bagi kod ni lah ala-ala macam ni lah. Tapi ni saya dah modify. Tapi nanti dekat dalam lab 6 nanti kamu akan buat benda ni. Okay. So anyhow. Dia buka dia. Okay. Tunggu nombor 6. Ini fighting. Ini pula nak tunjuk. Ini this one pula. Okay, tak pun. So, dia tak konflik situ. Okay, dia listen. Oh, 56.6. Okay. Kita buka dia tu. Okay, ni another one. Okay, so saya copy je lah. Saya buat je lah. Client parallel. So, saya copy je yang tadi yang saya buat. Ini client apa? Client ke sini kan? Depan saya copy je. Copy. Okay. So, nano client. Okay, tengok eh. So kita ada server dekat belah sini. Okay, ada left side kita ada server. So test buat dia ni. Then we have another client. So inilah multiprocessing lah, nampak? Okay, so kat sini saya ada another client. Okay, so another client. So nampak dia support multiprocessing tu. Ha, nampak? Ada tak ada interrupt? Tak ada kan? Ha, so this is multiprocessing. Nampak tak?
Okay, everyone. Okay, so inilah. So this is we are doing parallel dekat Python in context of socket. Okay. Right. So I nanti kamu akan buat assignment benda ni dalam tugasan lab. That's why lab tu penting. Eh. So kalau tak ada soalan, saya tertuju satu lagi. I think lepas ni kita tak pakai dah untuk socket. So saya nak tunjukkan satu lagi, kita ada pool. So pool class. Tadi kita proses class kan? Kita buat multi proses. So sekarang kita ada pool class. So pool class ni kita boleh juga guna untuk parallel execution. So selalunya kita buat ni kalau yang kita nak assign to different CPU. Okay? So contoh. So I think I'm not using anymore the client. So okay, kita buat. Okay, kita tengok dulu. Okay, so pool class can be used to for parallel execution of function for different input data. So kita ada, okay, mungkin kita nak kira nanti kita contoh kamu nak buat pengiraan encryption, crypto, ataupun kamu nak buat calculation of pi value kan. So mungkin ada different kalau kita nak kira pi tu kita ada r kan, different r. So kita nak kira benda tu. Okay, so kita mungkin ada different set of r. So kita nak kira all the pi for different r ni serentak. So macam mana? So kita boleh gunakan pool class ni. So multi processing pool punya subclass spawn a set of process call workers and can submit task using the method apply sync atau map sync. And for parallel mapping, you should first initialize the multiprocessing pool object, and the first argument is the number of workers. If not given, the number will be equal to number of cores in the system. So nah, kita kena define dulu ni. Okay, so kita berbanyak proses yang kita nak. Selalunya kita akan define based on how many core of CPU yang kita ada. Okay. So kita try buat ni. Okay, contohlah. So kita buat. Segari ya, ke dah ni dah. Dah tak boleh dah ni. Boleh ke? Okey ke masing-masing? Tak segar. Okey, kalau macam tu kita sambung. Oh boleh kot. Boleh ya? Boleh ke tak? Kita nak sambung kelas kita hari ni Rabu kan? Oh, hari Rabu. Boleh sambung kan? Okey, okey. Okay. Tak pun kita. Eh, Rabu cuti ya? Ah, okey. Ah, Rabu cuti kan. Okey. Alright. So kita kena tunjuk jugalah. Okey, saya tunjuk je. So tak apa, kita rehat dalam 4 minit sampai 5 setengah. Lepas tu kita start sambung balik pasal pun. Boleh eh? Kau ambil air dulu ke apa? Okey, boleh. Ambil air dulu. Okey.
Okey, 5:30. So kita sambung eh? Boleh? Okey, boleh eh? Kita sambung. Okey, so seterusnya kita gunakan a pool tadi. So contoh kita nak kira pi. So kita tengok eh apa saya nak kira circle. How to calculate circle. 2 pi r kan? Okay, 2 pi, pi apa dalam ni? 2 to the power of 2. Okay. So kita nak ada circumference dia lah. So 2 to the power of. Okay. Okay, kita ikut ni. So yes. Dia pi dot pi dot pi dot pi dot pi. Okay. So kita nak kira circle kan. So kita nak buat dia secara multi posisi. Okay, so kita import multi posisi. Import time. Okay. Sin input time silap-silap. No. Kita buat directory tadi. Import multi processing. Import time. Okay, so kita define. So of course kita kena define dalam multi processing, kita kena define function kan. So kat sini kita nak kira circle. So kita buat function circle. Okay. So kita nak R. Kita punya circumference apa? Kita punya R ni adalah kita punya radius. Okay. So okay. So seterusnya kita akan buat calculation. So kita nak ada 2 pi R kan? 2 pi R square. Okay. So kat sini kita ada area ni. Kita declare area. So nanti kita akan return balik area. Kita akan return area. So anyhow, untuk dapatkan area kita kena ada pi. Pi kita punya value pi adalah 3.1. Kita nak ambil lah 3.14. So kita kena darabkan dengan R. Punca pasal R kan 2. Well, so times R kan? Okay, so nanti kita akan returnkan area. Kita try ni je. Okay. So
Alright, so kita sama. So, kena buat if space, jangan lupa name underscore underscore equal equals to underscore underscore name score. Okay, so pool multiprocessing. So dot pool panjang sangat. SMP banyak sangat boleh pool. Pool terus-terusnya pool great. So kita buat MP dot pool. So kita define. So saya dekat, kalau tengok dekat saya punya CPU tadi kan, so dia cuma ada dua dua core CPU. So recommended dia based on berapa banyak core yang kita ada lah. Kalau tak nanti dia macam ada some performance issue juga pasal dia macam over subscribe. So kat sini processors, dia akan create 4 processor nanti serentak eh. Processors equals to 4. So input, okay, so input ni kita create an array, okay, at least. So contoh kita nak ada different value of R. So contoh mungkin kita nak kira R kita yang pertama, mungkin kita punya radius adalah 5. So mungkin kita nak kira lagi radius yang kedua adalah 12 contoh. So mungkin radius ada yang ke-13. Okay, so mungkin kita nak kira 3 kan, 4 lah, 4, 4 macam ni. So lepaskan, so try 15. Okay, so ada 3R. So dia akan buat benda ni 4 kali lah, tapi dia akan buat 2 kali serentak. Okay, pasal proses ni kita buat, oh sorry, proses ni kita buat 2. Okay, so output dia, so sama dengan kita akan gunakan pool tadi dot map. Okay, so kita akan panggil apa function yang dia akan panggil. So kita panggil circle, dan dia punya argument adalah, maksudnya dia punya ni adalah parameter yang nak ni, kita akan gunakan input kita letak dalam ni tadi. So nanti kita print dia. So kita print balik apa kita punya input, apa yang kita masukkan, dan hasilnya dia punya output tadi. Jadi dia rasa dia akan jalan dua kali sekali, dua kali. Maksudnya dia akan jalan dua kali serentak, dia akan jalan empat kali lah. Ada empat kali tapi dua kali serentak dulu. Okay. So, Python dulu. Python. Nanti nampak. So, ni lah different R value. So, 5, 12 ni, 13 ni. Tapi sebenarnya dia jalan ni dua sekali serentak-serentak. Okay. So, faham tak? Faham tak? Dia jalan serentak. Different process. Boleh? Okay. So, so ini yang saya akan tunjuk hari ni lah. So tadi saya tunjukkan concurrent network server kan. So tadi ada server, ada server dan client. So kita mesti make sure yang our server tu dia mesti boleh handle, dia concurrent, dia mesti boleh handle kan serentak. Dia boleh handle kan request daripada client tu serentak. So dia concurrent, tapi bila dia run tu actually dia memang truly parallel pasal kita gunakan multiprocessing. Dia parallel, dia line process. Okay, so server type application that communicate with many client simultaneously. Ini yang kita nak. Itu pasal dalam syllabus ni kita introduce parallel programming ni supaya jangan your server tu hanya boleh handle one client saja. Dia mesti multiple. Okay, and a good web server should be able to handle hundreds or even thousands of concurrent connection and service ten of thousands of requests per second. Ha, itu yang kita nak sebenarnya. Kalau tak nanti your ni tak macam tak fully high performance lah. Okay, so ideally we like to write this kind of application using thread. So thread pun boleh, dan juga kamu boleh buat dia secara parallel. Thread pun saya dah sebenarnya dah tunjuk dalam lab yang sebelum ni. Dalam lab 4 tu sebenarnya saya dah masukkan. Mana tempat saya buka balik lab. Macam yang kamu lab kamu buat sekarang ni kan, lab 5. This one nampak? This one yang saya buat ni, nampak kita ada gunakan thread.
Multiple ni nampak kita import library track. So ni sebenarnya saya dah ajar dah sebelum ni. So this is threading. Dan yang baru saya tunjuk ni adalah kita gunakan parallel multiprocessing. Okay. So macam itulah. Okay. So in conclusion, there are various way to implement parallel processing using general procedure or multitasking module. So taking advantage of this benefit is indeed the same for any size machine. So the result will gain speed depending on number of processor when procedure are followed exactly. So in our programming, this parallelism we can accomplish by using concurrent network server. Okay. Alright. So I think that's all from me. Any question, guys? Ada soalan apa-apa tak? Any question? Boleh ke? So far no, eh? Okay. So okay, since hari Rabu ni kelas apa cuti, so saya assign terus lah lab 6. Okay, nanti saya upload lah. So boleh lah buat nanti. So lab okay, so lab 6 ni saya dah nanti saya upload dekat future eh. So parallel lah, so kat sini tadi kita belajar teori, ni kamu pula yang kena buat lah. So dekat sini untuk for this one, kita akan kira sampai value, okay, some value. So dekat sini kamu akan run dia dalam single core processor. So kena macam dekat VirtualBox tu kan. Okay, VirtualBox. Okay, dekat VirtualBox tu, dekat kamu punya VM tu, bila setting tu dekat processor, make sure satu core je lah. So tu kita ada single core. Dan kemudian run pula benda ni dekat dua processor. So tutup balik dan naikkanlah jadi dua processor. Okay. So macam mana kita nak handle multiple client. So ni saya dah bagi code. Ni boleh try. So macam saya terbuat tu. Dan akhir sekali kamu kena, so this is you need to provide your own code. Banyak ni, tiga markah. Okay, so in this one, first, kamu akan buat an online calculator using Python with server server and client model. So ada server, dia actually calculator. So client, dia akan, kita akan ada lebih daripada dua client. So dia akan establish connection dengan server. So server selagi apa, dia boleh connect dengan server tu, dia akan boleh tulis lah option, nak kira pi ke, nak buat darab ke, tambah ke apa. In the same time, client yang lain tu pun boleh buat online calculator tu, faham tak? So ada dua calculator yang serentak. So bolehlah buat buat logaritmik ke apa. Okay, so nanti display. Yang penting mesti tunjuk dekat sini, able your calculator kat server tu, dia boleh ada tiga function lah. Dia boleh kira log, boleh buat square root ataupun dia boleh buat exponential function. So dan kena tunjuk juga yang your server able to handle multiple client using multiprocessing yang tadi tu. Okay, extend dia code yang saya bagi tu, extend dia supaya boleh buat calculator. Tadi just print out kan, so nanti buat calculation dekat dalam function tu. Provide screenshot of your output, then dapatlah tiga markah. Dan kena ada code dekat GitHub lah. Okay, so this is your lab 6. Okay, any question? Ada any question berkenaan dengan lab 6? Okay ke? Alright, boleh eh? Okay, so kita tangguh pun dekat dulu kelas kita dengan Tasbik Farah dan Suatu Alas.